Dan salam sejahtera. Kerajaan akan mengkaji kemungkinan untuk memperkenalkan akta baru bagi mengawal aktiviti pembiayaan dana bagi parti-parti politik. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, parti politik amat memerlukan dana kerana kos mengendalikan parti adalah sangat tinggi. We must have a source of funding and it must be legitimate, recognized by the government. So the government is now looking at how funding should not be such that it acts as a bribe towards parties or the government. Tambah beliau, kerajaan akan mencari penyelesaian sesuai dan terbaik berhubung perkara itu walaupun ia satu proses yang sukar. Tun Dr. Mahathir memaklumkannya dalam sidang media selepas melancarkan Pelan Anti Rasuah Nasional 2019-2023 di Putrajaya.